Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata kerajaan akan memberi peringkatan kepada sokongan dan komitmen terhadap sistem perdagangan multilateral kerana berpandangan ia adalah mekanisme terbaik untuk memastikan kestabilan dan pasaran terus bergerak walaupun pada masa krisis. Parti Warisan Sabah berharap kerajaan dapat memberikan tarikh bila darurat itu di Batu Sapi akan berakhir. Menurut Presidennya, Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal, setiap rakyat di Batu Sapi perlu mempunyai pemimpin yang mewakili mereka dan membawa isu-isu rakyat di Parlimen. Selepas hampir 2 tahun digantung operasi, pentadbiran penerbangan Amerika Syarikat luluskan penerbangan semula pesawat Boeing 737 Max. Pesawat berkenaan melalui proses penilaian selama 20 bulan dan juruterbang akan diberikan latihan semula. Ikuti Awani 745 dan Astro Awani.com untuk laporan penuh.